Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Kembali lagi ke channel Bedah Coding Sains Komputer. Apa kabar semua pelajar? Semoga semua sehat-sehat saja. Oke, seterusnya coba kita kenal pasti jenis ralat dan mata ucaraannya. Oke, kita lihat kepada ralat sinteks. Ralat sinteks ialah merujuk kepada ralat apa yang berlaku akibat daripada apa. Yang pertama itu saya sudah tulis tata bahasa. Tata bahasa, kesalahan tata bahasa seperti salah eja ke tanda. Oke, contoh salah eja kan kita selalu sebut int kan, untuk kita mengistiakan int. Contoh tiba-tiba kita tertulis di sini int. Nah, ini alat. Lepas itu tanda pula, katakan kita terlupa buat macam tu. Ini tanda. Nah, kita kena betulkan dia begini baru betul. Ataupun kamu tidak buat macam ni, kamu simpan simbol lain. Simbol lain katakan titik bertindih seperti ini. Titik bertindih seperti ini tidak sama dengan titik bertindih ada semikolon. Ini yang betul. Oke, ini adalah salah. Jadi betulkan dengan yang ini. Ini yang dinamakan sebagai tata tanda. Oke, yang seterusnya adalah penggunaan objek dan aksara yang tidak dikenali. Contoh, kita mau jumlah sama dengan tambah 2. Itu kata kalau ini tidak ada, kita tidak istiakan kita tidak buat pengistiaran untuk dan memberi nilai kepada Nah, maka dia tidak boleh proses nih. Dia tidak boleh proses sebab 2 tambah dengan itu tidak dikenali. Itu yang dimaksudkan sebagai objek atau aksara yang tidak dikenali. Jadi bila kita bercerita tentang dikenali, maka ini perlu diistiharkan. Sama dengan apa? 1. Ini baru betul. Begitu. Ya, perlu diistiharkan. Jadi bila jumlah ini dia akan dapat nilai 1. Barulah boleh dilaksanakan 1 tambah 2. Nah, barulah boleh diumpukan ke dalam jumlah. Begitu. Lihat contoh 49. Oke. Apabila kita jumpa program seperti biasa, kita akan baca dari atas ke bawah, dari kiri ke kanan. Tapi dalam contoh ini dia menyatakan bahwa berlakunya ralat sinteks. Kita ingat balik ralat sinteks itu apa? Dari segi penulisan dan tata tanda. Jadi di sini penulisan tata bahasanya atau tandanya yang bermasalah. Jadi kalau kita lihat dia punya kesalahan nih, dia di dalam main. Dia kata dia di dalam main. Error itu berlaku. Nah, insert, disuruh kamu insert, tambahkan tutup kurungannya. Jadi coba kamu lihat kurungan di situ. Ada berapa dibuka? Ada 2, tetapi ditutup 1. Jadi wajar lah dia salah. Ini dinamakan sebagai syntax error tata tanda. Nah, kamu tambahkanlah begini. Ya, barulah dia betul. Dan perhatikan si pengkompil ini ada masalah di sini. Dia beritahu juga ya, dia boleh detect dia apa yang salah. Nah, jadi ini adalah kesalahan dalam tata tanda. Baiklah pelajar, kita lihat pula bagaimana ralat logik berlaku. Kita baca dulu dan perhatikan. Saya lukis gambar matahari, maksudnya fakta yang kamu kena paham ya. Kita baca sama-sama. Ralat ini berlaku apabila atau cara tidak berfungsi seperti yang diinginkan. Tengok matahari yang pertama. Yang kedua, lihat matahari yang kedua. Ralat logik tidak dapat dikesan atau jarang dikesan oleh pengkompil. Compiler itu jarang. Dia tidak, kadang-kadang tidak dikesan tentang ralat logik ini. Lepas itu
Pengatur cara sahaja yang boleh memesan ralat logik melalui output yang dihasilkan. Nah, contoh, baca seterusnya ini. Sekiranya output yang dihasilkan tidak menepati apa yang diinginkan, pengatur cara perlu memeriksa semua aspek output project. Oke, seperti apa? Mengira, pengiraannya, teksnya, penjarakannya, spacing. Nah, mungkin itu yang menyebabkan berlakunya ralat logik. Perhatikan contoh 54. Dia istiharkan integer nom 1 menerima bukan 20, integer nom 2 13. Hasil adalah double, ya. Perhatikan dia punya pengistiharan itu, ya. Jadi apabila ditambah nomor 1 dan nomor 2 menghasilkan 33, ya, 33. Tapi bila di print hasil tolak, nah itu matahari nih, dia tidak senyum. Di sini berlakunya salah, ya. Operasi ini sudah tambah, tapi hasilnya dia mau tolak. Jadi apa yang berlaku? Program ini dari segi Python compiler dia betul, ya, dia betul, tiada berlaku syntax error kah ataupun ralat masalarian kah, tidak ada. Namun outputnya terjadi seperti ini, 33.0. memang betul lah hasil itu mesti 33, tapi sepatutnya ini ditambah 33, tapi di sini hasil tolak, nampakkah di sini hasil tolak sama 33.0. jadi di mana silapnya di situ? Di mana? Nah, inilah di sini hasil tolak. Nah, di sini, di situ, katanya hasil tambah, baru dia mendapat 33.0. Ya, paham ya pelajar? Oke, seterusnya kita lihat kepada ralat masalarian. Apakah itu? Ralat masalarian ialah ralat yang ditemui ketika atau cara yang sedang berjalan terganggu akibat beberapa faktor. Nah, ini perhatikannya, ini serius. Ralat ini berlaku sekiranya pengatur cara coba untuk melaksanakan operasi aritmetik yang mustahil. Nah, tengok gambar orang tuh. Oke, contohnya adalah seperti berikut. Yang pertama adalah mengira data bukan berangka. Nah, bagaimana itu? Oke, yang pertama yaitu mengira data bukan berangka. Apa maksudnya bukan berangka? Nah, ini contoh. X sama dengan E tolak 2. Jadi, bolehkah ini berlaku penolakan? Jawabannya tidak. Kenapa? E ini tidak berangka. Kita istiakan E. INT E. Oke. Dalam RAM dia ada E sahaja, tetapi tidak ada nilai. Jadi ini tidak boleh ditolak. Jadi ini yang dimaksudkan sebagai pengiraan data bukan berangka. Yang kedua, pembahagi dengan digit kosong. Nah, contohlah X sama dengan 5 bahagi kosong. Nah, kalau kamu nampak operasi seperti ini, dia tidak dapat dilaksanakan, ya. Ini adalah ralat masalarian. Oke. Seterusnya, puncak kuasa X sama dengan X puncak kuasa contoh 2 negatif 1. Nah, bila menampak juga ini negatif 1, tidak boleh. Ya, dia tidak boleh dilaksanakan. Jadi ini ada 3 jenis operasi aritmetik yang mustahil untuk dilaksanakan, dan dia menjurus kepada ralat masalarian. Yang pertama, perhatian, ingat terus, mengira bukan data
berangka. Macam saya bagi contoh kan untuk kamu lebih paham. Lepas itu pembahagi dengan kosong. Lepas itu kuasa 2 bagi nomor negatif. Ini tidak boleh. Oke, kita lihat kepada contoh seterusnya. Oke, mari kita lihat contoh yang ke-51. Oke, di sini kita akan membuktikan bagaimana pengiraan data bukan berangka. Atur cara ini bagus, ya. Dia adalah atur cara mengamalkan amalan terbaik. Yang pertama dia ada komen, oke. Lepas itu dia ada inden. Nampak nih inden membentuk insang ikan. Selepas itu dia menggunakan pembeli ubah yang bermakna tapak dan tinggi. Cuma apa yang berlaku dalam atur cara ini, berlaku dia melanggar satu hukum dalam ralat masa larian. Apa hukum tuh? Yang ini dia tunjukkan yang ini. Nah, dia memberi nilai kepada tinggi, sedangkan si X ini tidak ada nilai, tidak ada angka. Jadi ini adalah ralat masa larian, bukan ini ralat sinteks. Jangan keliru ya. Di akhir topik video nih, semua murid-murid, semua pelajar dan semua yang menonton video ini, tolong dapat membezakan. Kamu mesti membezakan sudah di antara ralat sinteks dan masa larian. Ada syaratnya tadi kita sudah bincang sebelum ini. Jadi ini adalah memberi nilai kepada tinggi, tetapi X itu tidak ada nilai angka. Jadi di sini dia tidak boleh meneruskan ke bawah. Dia stuck di sini. Sekarang lihat apakah tengok gambar orang matahari itu. X tuh dia beritahu X nih dia tidak boleh selesaikan menjadi satu pembeli ubah. Nah, kamu akan nampak kalau kamu buat program berlaku melanggar kesalahan ralat untuk masa larian, ralat ini akan keluar ya. Perhatikan contoh 52. Apabila kita melihat contoh 52, di manakah berlakunya ralat larian? Nah, ingat balik 3 fakta tadi. Yang pertama, nomor yang tidak berangka. Yang kedua, nomor yang dibagi dengan kosong. Ada ke sini? Ada. Nampak tak? Jadi ini ralat masa larian. Jadi apabila berlaku masa larian, program ini akan stuck di situ, tidak boleh berjalan. Oke, seterusnya lihat kepada contoh 53. Dalam 53, kamu lihat di mana ralatnya. Nah, lihat match ini. Dia empukan X berapa? 9. Oke, dimasukkan X 9. Oke, apabila di sini Y-nya di mana? Tengok di sini. Negatif ya, ada perkataan negatif. Negatif 25. Jadi, kita punya syarat yang ketiga di dalam masa larian, tidak boleh puncak kuasa negatif. Nah, jumpa saja seperti ini adalah ralat larian. Ya, paham semua? Oke. Semua contoh-contoh dalam buku teks setelah kita semak bagaimana berlakunya ralat masa larian. Dia berlaku ada 3 ya, ialah pengiraan data bukan berangka, membahagi dengan digit kosong, dan puncak kuasa 2 nomor bagi nomor negatif. Jadi diharap semua pelajar dapat memahaminya ya. Semua pelajar telah mengikuti siri saya nih. Saya yakin kamu boleh baca program ini ya. Dan rasanya untuk video ini kita akhiri. Kita jumpa lagi untuk video yang akan datang. Saya akhiri. Assalamualaikum dan bye bye.